masa bijik kena bagikan sebelah sini sikit minit silalah arau surah makan masa Bismillahirrahmanirrahim, lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kita. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Jangan wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Uh, pertama sekali saya merakamkan ucapan terima kasih kepada uh, para pembahas yang keseluruhannya berjumlah 14 orang termasuk 3 yang membahas aspek usul uh, dan sebahagian di antara yang dibangkitkan itu saya yakin saya tak dengan masa yang diberi saya tidak sempat menjawab keseluruhannya. Bagaimanapun, saya akan beri fokus kepada beberapa perkara secara menyusupara asas dan saya akan lihat kepada satu persatu perkara-perkara dibangkitkan secara khusus. Untuk makluman tuan-tuan sekalian bahawa uh, yang berhormat Kuantan telah pun bangkitkan isu uh, belanjawan uh, peruntukan yang naik mendadak. Saya nak jelaskan bahawa bagi belanjawan tahun 2020, KASA tidak mempunyai sebarang peruntukan khusus bagi aktiviti pengurusan. Penguntukan kepada KASA hanya diterima semasa penguntukan semula. Uh, peruntukan tahun 2020 pada Mei 2020 dengan pembentukan uh, sebuah kementerian baru untuk itu uh, peningkatan peruntukan daripada 2.67 juta kepada 39.91 juta lagi bagi menampung kepelbagaian keperluan kementerian yang diperuntukkan semula dan pembentukan kementerian baru yang melibatkan perbelanjaan, embalmen, sewaan perolehan aset dan pengoperasian kementerian uh, yang berhormat Kuantan juga menimbulkan isu tentang unit jenayah alam sekitar kerana tidak ada satu peruntukan yang dikhususkan. Untuk makluman bahawa kita telah pemula operasi mulai 1 Oktober 2020 secara pentadbiran. Bermaksud bahawa dia masih kita menggunakan apa yang sedia ada pada waktu ini. Walaupun bagaimanapun untuk makluman hingga setakat ini kita telah bersama dengan dengan pihak-pihak yang terlibat termasuklah Jabatan Alam Sekitar, PDRM, SPAN dan Jabatan Bayu Keselamatan. Dan hingga setakat ini kita telah memulakan operasi untuk maklumat daripada 1 Oktober, kita telah pun unit jenayah alam sekitar ini telah pun beroperasi sebanyak 5 kali bersama dengan PDRM dan ternyata hasilnya sangat positif dan kementerian memberi perhatian yang sangat serius isu penubuhan unit jenayah sekitar dan kita yakin perkara ini akan kita mohon dalam peruntukan nanti sebagai memperkasakan cadangan yang telah pun dibuat oleh pihak kementerian. kemudian saya nak bangkitkan isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat uh, Kuala Langat menimbulkan isu air. Saya nak jelas kini, isu yang berlaku pencemaran air di Selangor ini banyak Yang Berhormat telah bangkitkan. Pertama sekali di melebatkan isu pencemaran bau, ya. Dan kita di peringkat air, satu ton itu telah kita tutup logi sebab dia, dia kalau kita minum pun kesan bau, kalau masak pun akan ada bau. Maka apa yang kita buat sekarang ialah setelah kita meliti apakah punca penyelesaian kepada langkah-langkah yang perlu diambil oleh pihak kementerian. Yang pertama, perlunya kita ada sumber alternatif bila sungai utama berlaku pencemaran. Lantaran itu kita telah pun memperkasakan beberapa program tap takungan air pinggiran sungai sebagai satu alternatif sekiranya sumber utama itu tercemar, makologi boleh mengambil air daripada sumber yang kedua daripada taps supaya bekalan air kepada pengguna tidak putus dan ini dalam kerangka besar kita telah untuk makluman kita tab ini telah pun kita mula uh, dalam uh, RMK 11 untuk makluman 11 tab telah pun di di banner iaitu tab jernih uh, tab melaka tab sungai johor dan tab linggi yang telah diperuntukkan sebanyak 1.4 bilion dan kasa memperluaskan penggunaan air boleh guna juga dibangkitkan oleh beberapa pihak tadi reclamation water ini air boleh guna atau air tebus guna ini kita gunakan kembali dan kita telah memperkasakan beberapa program supaya kilang-kilang industri dapat menggunakan balik supaya kita boleh menjimatkan penggunaan air mentah yang dibekalkan kepada pengguna di samping itu kita meletakkan sasaran bagi air tebus guna ini kepada 1500 juta liter sehari yang dapat dimanfaatkan oleh pihak industri. Amin. Ah, minta penjelasan. Ya. Yeah. Tadi saya dengar dengan jawapan yang bapak menteri berkait dengan cara untuk mengalirkan air supaya tidak ada gangguan air untuk orang ramai. Tapi soalan di sini bukan apa yang berlaku selepas sungai itu dicemarkan. Soalan itu macam mana kita boleh berhentikan pencemaran sebelum pencemaran itu berlaku. So saya nak minta pandangan yang Ahmad yang dijungkir di dilontarkan di, di oleh eh uh, uh, yang B, YB, YB YB yang lain iaitu adakah kerajaan ada plan ada plan untuk mengatasi pencemaran sebelum ia masuk kepada sungai itu itu yang pokok selepas pencemaran itu after after thought mesejlah mesej sebenarnya apa yang kita kita lihatkan kita ada kita tingkatkan penguatkuasaan dari segi operasi bersama dengan unit jenayah alam sekitar tadi pastikan bahawa pencemaran tidak al baku walaupun penglibatan beberapa pihak termasuk kerajaan negeri, kerajaan tempatan dan sebagainya bagi mengawasi kilang-kilang sepanjang sungai dan di samping itu kita juga meningkatkan keupayaan dari segi peralatan supaya pencemaran itu tidak berlaku walau kena pun kita tidak boleh menjamin bahawa 100% tidak akan berlaku pencemaran sepanjang sungai kerana keluar sungai tersebut dan realiti yang sedang berlaku sekarang ini. Apa yang kita buat di Pak Kementerian ialah kalau sekiranya ditakdirkan berlaku juga pencemaran dan pengguna tidak terputus bekalan, apa alternatif? Ya. Yeah. Di samping kita mencegah supaya jangan berlaku pencemaran. Dan untuk makluman, daripada apa yang berlaku ini, pencemaran hanya berlaku pada selangor di dua sungai berbanding dengan beribu lagi kita punya roji lawatan air di seluruh negara. Dengan kata lain bahawa, insiden begini kita cuba atasi di peringkat awal supaya tidak berlaku pencegahan. Sebab tu kita memantau semua kilang-kilang yang mengeluarkan bahan bahan terjadual dan pelupusan bahan tersebut dapat disempurnakan di samping kita meningkatkan beberapa tindakan-tindakan pengawalan kepada sumber-sumber tersebut. Jadi selain daripada itu kita telah menyebut saya sebut katailah soal kita apa alternatif yang mesti kita laksanakan supaya yang penting bekalan peng, bekalan pada pengguna tidak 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 terputus sewaktu mana sungai kita tercemar. Uh, Kuala Langat juga membangkitkan isu bekal air seluruh negara. Untuk makluman Dewan Mulia, daripada 974.75 juta peruntukan diluluskan untuk projek bekal air pada tahun 2021, sejumlah 399.65 juta adalah secara langsung dan 275.1 juta adalah secara pinjaman. Uh, untuk makluman, Dewan Yang Mulia, kerja-kerja pembinaan dan naik taraf logi rawatan air seluruh negara dengan jumlah peruntukan sebanyak Rp207 juta, Rp104,100 kerja-kerja pemasangan dan penggantian pipe agihan ke seluruh negara sebanyak Rp38 juta Rp200,500 dan kerja-kerja pembinaan takung air penggantian tap yang saya sebutkan tadi sebanyak Rp14 juta dan kerja-kerja pembinaan empangan seluruh negara diperuntukkan sebanyak Rp63 juta. Uh, projek uh, penyaluran air mentah juga dibangkitkan tadi ialah untuk makluman, isu yang dibangkitkan ialah penyaluran air mentah daripada Pulau Pinang. Kita sedang mengadakan perundingan dan pertemuan telah pun diadakan dengan pihak kerajaan Perak untuk menyelesaikan isu bekalan air yang diminta oleh Pulau Pinang daripada sumber daripada negeri Perak dan saya yakin penyelesaian yang dapat kita kita laksanakan dan untuk makluman juga Perak bersedia dengan memenuhi segala keperluan dia lebih awal sebelum dia jual ke Pulau Pinang. So, ya, itu itu yang uh, ada satu masalah kan? seorang nak jual air mentah seorang uh, nak beli uh, air terawat. Tapi apa? Saya nak bangkitkan satu perkara yang dibincang di sini. Uh, bukan saja Kementerian Air Ini uh, jaga uh, is isu air. Luar bandar pun menjaga isu air. Uh, luar bandar dia punya peruntukan ialah 622,500,000 ringgit. Uh, kalau kita tidak ada kawalan di Kementerian Air, kalau ada masalah ini akan dibangkit dan yang jawab itu ialah Kementerian Air IA juga. Sebab saya ada sedikit pengalaman dengan isu macam ini. Beaufort, Beaufort ada sini, Beaufort. Ah, uh, Beaufort ada. Kalau menteri tanya Beaufort dia akan akan ceritalah uh, isu uh, air di Beaufort ni. Dan juga saya tengok projek sistem air bekalan air untuk FELDA bukan di dalam peruntukan Kementerian Air tetapi di dalam Kementerian uh, Perdana Menteri itu pun 51 juta ringgit. Saya minta uh, uh, Menteri uh, bincang di dalam Kabinet kalau ada isu air ini bawa kepada satu Menteri cukup. Lain Menteri tak payah handle lah. Sebab you punya planning itu lepas itu lebih senang untuk pegawai-pegawai uh, kita di dalam Kementerian Air. Untuk ambil tindakan dan juga ke macam mana cepatnya kita boleh selesai okay, isu okay, Terima kasih uh, Untuk makluman sebenarnya saya pun telah bangkitkan isu ini Kerana banyak agensi yang melibatkan pengurusan air luar bandar, bawah kementerian lain dan sebagainya Dan saya setuju bahawa penyelarasan di peringkat ini perlu dilaksanakan Supaya isu-isu bekal air termasuk juga untuk makluman termasuk juga di bawah kementerian kesihatan juga uh, Menyediakan uh, bekal air di luar bandar dan ini saya yakin dengan perbincangan kita akan atasi perkara-perkara tersebut -perkara supaya ada penyelarasan sebagai dibangkitkan oleh kolangat. Kolangat juga menimbulkan pencemaran plastik. Kita mempunyai hal tuju yang jelas bagi menangani masalah pencemaran plastik sekali guna. Roadmap ke arah sifar plastik sekali guna 2018-2030 kita masih kuat kuasakan. Dan majlis mesyuarat kerajaan dan kerajaan tempatan pada mesyuarat pada bulan November telah pun sebulat suara bersetuju semua kerajaan negeri menjelang 2022 mengambil tindakan bagi mengurangkan plastik sekali guna terutama bagi plastik yang digunakan dibekalkan di, di, di kilang industri dan saya akui bahawa punca pencemaran plastik ini sangat serius ya, terutama di kawasan-kawasan bila berlaku banjir kilat dan di antara puncanya ialah plastik-plastik yang tidak diurus dengan dengan baik dan kita masih konsisten dengan polisi yang dibuat oleh oleh pihak kerajaan sebelum ini dan bagi saya mana-mana polisi baik kita akan teruskan dan kita akan perkukuhkan. Keulangan juga menimbulkan beberapa isu peruntukan di Bekalan Air yang tidak mencukupi. Untuk makluman, peruntukan uh, sebenar bertambah daripada 638 juta pada 2020 kepada 675 juta pada tahun 2021. Soal yang kedua ialah rekaan air bersih dimasukkan di bawah Akta Keselamatan Negara. Perkara ini juga dalam perundingan supaya isu diletakkan di bawah, bawah Akta Keselamatan. Uh, yang ketiga dibangkit ialah soal tumpuan bajet kepada negeri, negeri bermasalah untuk makluman bajet bekalan air memang punyai uh, uh, menumpukan kepada negeri-negeri yang bermasalah seperti naik taraf loji sebanyak 207 juta, uh, penggantian paip sebanyak RM3.8 juta, taps 14 juta dan empangan 63 juta dan NRW negara 268.9 juta. Uh, manakala cadangan untuk convert ataupun saham dimasukkan dalam operator kali ini perlu dengan lebih panjang dengan pihak kerajaan negeri atau operator air negeri dan apa dibangkitkan soal tarif air yang perlu naikkan untuk makluman pihak kementerian kita pun mengambil berat isu ini tetapi sebagaimana yang dibangkitkan oleh yang berhormat zaman yang berhormat pun tak sesuai sekarang dengan keadaan rakyat yang susah bebanan ekonomi yang serius kita perlu mengambil masa sedikit supaya bebanan itu tidak letak kepada rakyat pada waktu waktu ini Bakri menimbulkan tentang per pembelajaran EQMP rundingan masih diteruskan dalam perjanjian EQMP yang melibatkan UKAS, JAS, KASA dan Jabatan Penguam Negara. Peruntukan 2021 bagi EQMP adalah sebanyak 60 juta dan tiada peruntukan tambahan. Tentang hakisan pantai dibangkitkan, Bakri menemukan banyak persoalan. Sebahagian itu saya akan jawab. Sebenarnya ada ada kelekatan masa saya akan beri secara bertulis. Dato' Pengurusi, boleh minta sedikit ya? Ya, minta uh, menteri untuk bagi uh, secara bertulis boleh uh, tentang uh, di butiran 07200 Jabatan alam sekitar sebab biasanya dalam butiran ini adalah uh, untuk EQMP tapi sekarang pecahan kalau boleh uh, secara bertulis bagi kita apakah pecahan uh, di dalam uh, butiran 07200 ya okey kalau untuk saya jawab serengkas uh, penyaluran pembiayaan IKMP ini seperti berikut. ya. Eh. Di bawah rancangan Malaysia ke-11, kerajaan perusahaan telah memperlukan sebanyak 199.9 juta eh, bagi pelaksanaan projek bermula Julai 2017. 20, uh, Di bawah rancangan Malaysia ke-12, uh, tak payah, panjang. Uh, boleh saya jawab tulis. Ya. Ya. Eh. Terima kasih, terima kasih. Yang berhormat kemahaman uh, menimbulkan hakisan pantai Uh, pihak kementerian akan membuat siasatan dan akan uh, pantau akan memaklumkan um, uh, kepada yang berhormat untuk makluman juga bahawa kita telah pemohon dalam peruntukan RM ke-12, RP ke-2 tentang hakisan pantai di Kemaman yang berhormat kena batangan mengakibkan isu banjir uh, saya ringkaskan peruntukan sebanyak untuk uh, menangani isu banjir bajet 2021 telah diperuntukkan sebanyak 569.3 juta bagi pelaksanaan rancangan tebatan banjir pelaksanaan rancangan tebatan banjir ini melibatkan sampai projek meliputi seluruh negara kalau saya boleh ringkaskan bahawa negeri-negeri yang mendapat peruntukan bagi RTB ialah Sabah 17 projek sebanyak 109 juta Kedah 9 projek 53.7 Pahang 5 projek 49 juta dan Kelantan 4 projek 49 juta dan negeri-negeri lain saya akan listkan saya bertulis Perak. Negeri Perak. Negeri Perak ada 8 projek sebanyak 20 juta 110 10 ribu diperuntukkan di untuk atas. Ya, dah ada dalam peruntukan. Yang berhormat Kinabatangan, uh, untuk makluman bagi mengatasi masalah banjir di Negeri Sabah, Kementerian akan mempertimbangkan pelaksanaan kajian pelan induk saliran mesra alam sebagai rujukan perancangan infrastruktur di kawasan tersebut. Penglibatan pihak berkuasa tempatan juga adalah amat penting dan saya suka menambahkan sikit bahawa isu-isu banjir ni dia melibatkan pelbagai agensi dan pelbagai pihak selain pada PBT, kerajaan negeri dan sebagainya pihak kementerian melalui JPS juga mengambil perhatian yang serius dalam rancangan Malaysia ke-11 kerajaan meluluskan peruntukan sebanyak 746 juta bagi pelaksanaan projek-projek rancangan terbatas banjir di negeri Sabah yang dilaksanakan oleh JPS sebagai isi pelaksana banyak 8 projek dalam peringkat pelaksanaan di tapak manakala tujuh projek di peringkat awalan uh, bagi merangkumi kawasan Kota Kinabalu, Penampang, Putatan, Sepangga dan kawasan-kawasan yang -kawasan dibangkitkan oleh Yang Berhormat. Menteri, uh, masa... Saya masa sudah tak ada tapi ada beberapa soalan lagi yang saya yang tak sempat. Uh, walaupun saya ucap terima kasih pada semua yang bangkitkan saya isu barangam, ini. Saya baranggap, saya baranggap. Saya akan jawab saya betulilah ya sebab sebahagiannya Saya dia je Si Paranggam ni sebenarnya isu dia dah dah dibangkitkan dan saya pernah jawab saya saya betul saya lisan dalam sesi yang lepas. Isu okay. isu pencemaran yang berlaku itu ialah telah di pun di bawah KPKT mm -hmm. dan perkara itu telah selesaikan. Isu yang melibatkan veterina yang yeah. yang sebagai dibangkitkan ialah melibatkan agensi lain bukan Kasar. Yang, di bawah Kementerian Kasa. Jadi pelupusan uh, pelupusan bahan kimia bahan elektronik pelupusan bahan kimia oleh kilang-kilang apa ni recycle bahan kimia. Ya. Ya ini memang kita kementerian kita telah melantik beberapa agensi bagi recycle balik bahan-bahan tersebut. Walau bagaimanapun mereka mesti mematuhi peraturan-peraturan yang ada. Saya ambil perhatian pada yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat untuk dan kita dan, lihat secara, secara lebih dekat apa yang dibangkitkan ya, itu insya-Allah dan, dan kita juga, menjemput uh, datang ke Simpang rendang. insya-Allah. Mohon, mohon, insya Allah. Insya Allah. mohon insya menteri, menteri mohon juga menteri. untuk, untuk Ipoh pun, soalan untuk daripada Puan. Diberi, banyak banyak soalan dibangkitkan saya akan dan jawab, saya jawab, jawab secara bertulis. Ya akan saya akan jawab tulis ya Semua yang dibangkitkan saya itu? akan jawab termasuk daripada Parit Bunta. Tolong letak uh, saya bagi jenis komitmen. Jenis depan boleh dapat. Sebenarnya saya, saya jawapan dah ready ya, tapi oleh kerana masa yang tidak mengizinkan. Uh, saya ucap terima kasih kepada yang pernah dibangkitkan mereka panjang lebar oleh tulis. oleh pembahas uh, dan saya harap uh, mereka sikit. Mereka sikit. Mereka sikit. peruntukan ini dapat kita luluskan secara sebulat suara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Kasih Hormat Menteri